Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Berjumpa lagi kita di Amirul Alif Channel. Okey, petang ni aku dengan Mak Jim, kami nak pergi mengai puyu. Ha, ini macam biasa, Iman tak ikut lagi sebab dia kena kuarantin tak habis lagi. Lagi 2 minggu. Okey, lah ni kita nak pergi ke spot dia. Okey. Ha, macam biasa bong buluh ya aku pakai. Mak Jim pakai bong oranye. Umpan kami hari ni hari dek ah. Cokorek. Hari dek ataupun cengkerik ah. Okey, jom kita pergi ke spot ya. Let's go. A few minutes later. Okeylah geng, alhamdulillah kami dah sampai lah kat spot dia. Spot kita ni ah kat pokok-pokok kembang, pokok keladi bunting ni. Spot ni parit. Celah-celah tu kan. Kat dekat puyu ah. Wai. Okey, ni sebelah ni cantik kot ah. Spot ni tu. Oh, sampai hujung tu kita boleh mengai kat mana kan. Okey, hari ni kita ada walk ah. Walk join kita kak. Walk duk buat rumah Mak Jim. Dia nak join kita hari ni mengai puyu. Walk bong casting sekali. Kau nak mengelai karuan. Kita ya. Okey, Mak Jim dah nak buat first draw. Dia nak bubuh umpan tu. Paridik eh. Kita panggil ridik lah. Setengah orang panggil cengkerik. Okay, kita buat first drop of the day. Okay geng, Mak Jim tengah buat first drop. Oh, balas, balas Mak Jim. Balas Jim. Ui, lah lekat besar weh. Yang sepak bong tu. Bui, bui, makan ni. Makan ni lah. Ya, aku try. Ui, tak lekat lah. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak weh. Oh, balas, balas Mak Jim. Mau. Gatel weh. Mau balas, balas, dia balas. Mak lu. Asal lu. Oi, lepas. Oh, dia lepas. Besar tu. Okay, first drop daripada walk. Uish, balah, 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 balah. Uish, balah tu. Eh, tak lekat. Uish. Aduh, uish. Buka teh banyak, uish. Mau balah? Uish. Mantap, geng. Walk dah dapat ikan pertama. Oh, aduh lah. Alhamdulillah rezeki. Syah. Eh, ahal sak ni. Waduh ah. Okay, kita try lagi, try lagi, try lagi. Muk gatal banyak sikit kami. Okey, okey. Ambil, ambil, ambil geng. Wah, lepas dah. Aku tak kira pelampung geng. Payah sikit. Oh, Mak Jim. Sembang. Benda apa yang nak makan ya? Semut banyak. Oh, banyak ikan. Weh, balah Jim. Balah. Oh, Mak Jim. Kecil ni. Mak Jim tak gumpau. Mak Jim. Mak Jim balah, geng. Kecil ni. Haiya. Tu puyu. Ush, balah balah balah. Okey geng, dia ambil, dia ambil geng. Okey geng, alhamdulillah. Aku dah strike yang pertama. Saiz sedang-sedang. Padu padu padu. Okay, jom tepuk bola bekas dulu. Okey, seorang satu dah strike. Mantap. Mantap jiwa. Okay, okay, dia ambil, dia ambil lah. Eh, lepas lah. Okay, okay, ada, ada, ada. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Okay, geng. Dapat lagi. Ikan kedua. Kecil lah.
Kita ambil dulu lah. Alhamdulillah ada lagi strike. Terbaik bosku. Okey, kita try tang ni pula. Lopok lubang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Rama rama ta isra rama ta walakin Allah rama. Nak piampi ikan puyuh. Okey okey. Ada yang dah ambil, ada yang dah ambil kan. Tengok pasal kak. Wih, pasal buka ni. Sentak. Geng. Alhamdulillah. Weh besar weh. Alhamdulillah geng. Ikan ketiga aku. Sedang-sedang. Saya sedang. Aduh lah. Alhamdulillah. Rezeki. Okey, jom. Kita tukar umpan. Umpan lagi. Kita boleh bekas. Kita mengair. Mak Jin dapat kak. Okey geng. Mak Jin dapat. Double strike geng. Sama saiz. Mak Jin besar lagi. Aduh lah. Mantap, mantap. Alhamdulillah rezeki. Okey, jom kita tekak umpan. Okey, kita try lagi ya. Lopak sebelah ni pula. Bismillahirrahmanirrahim. Mama ramai tak izra ramai tak walikin Allah ramah. Nak pi-hampi buat maikan puyuh. Wish. Terus makan lah, geng. Alhamdulillah. Tak tak dekat kali ni. Wish. Merojai tarik eh. Bagi tadi dulu. Tak. Oh, dah, dah, dah. Eh, lepas. Lepas. Okey geng, alhamdulillah weh dapat ye. Geng. Mantap lah spot ni. Tak besar tapi okey lah saya ni. Ha, biar kita tak tanya wok tu dia kalau nak ikan. Kita bagi kat dia. Kita mancing seronok-seronok lah petang ni. Alhamdulillah tu. Sikit ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hamar ramai tak izin ramai tak walakin Allah ramah. Yang pergi buat ikan puyuh. Puyuh besar. Apung pula umpan. Ada yang usik. Ada yang nak makan lah geng. Makan senyap-senyap. Ikan besar. Bismillahirrahmanirrahim. Wah dapat ye. Anak kecil. Alhamdulillah geng. Dapat lagi. Saya sedang. Tapi kecil ke. Okay geng. Alhamdulillah. Rezeki seterusnya. Makan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ramaita iz ramaita wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Nak pi hampi baik ikan puyuh. Ikan kecil tu. Okey okey makan makan. Oh geng, apa lagi geng? Strike bertubi-tubi geng. Letak ya makan, letak ya makan. Memang syok geng. Padu lah. Alhamdulillah rezeki. Tu. Saya sedang-sedang. Sedap buat gulai. Mantap. Goreng pun sedap. Okey, kita mengai kat sebelah Mak Jim lah geng. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, makan makan. Mak Jim. Bismillahirrahmanirrahim. Mama ramai tak izin ramai tak walaikin Allah. Hampir-hampir buat maikan puyuh besar. Tapung, wan blok, pisang bang, sanggup. Maru, balahnya. Wih, aku punya makan lah. Wih, macam maru. Bubuk. Geng, alhamdulillah. Seterusnya. Babi. Babi hajimnya, alhamdulillah. Strike seterusnya. Okeylah geng, ni ya, hasil kita setakat ni. Baru okay. Duduk ya. Kita baliklah. Dekat 10 ekor. Wok mata kek patah. Tekir dia bengkok. Kepik-kepik patah lah. Jadi kami mengai dorang lah. Ya lah. Jangan. Aku. Ni dia tu. Wih balas. Wih. Oh. Alhamdulillah geng. Ikan seterusnya. Strike lagi. Saya sedang lah. Umpan pendek tak. Wih. Just kandos. Okay geng, boleh nampak ikan banyak tu. Berucap tu. Tapi ikan sepat eh. Dengan ikan seluang. Okay, tengok ikan sepat menangkap ni. Ikan sepat kalau menangkap, ayak dia tak merecik lah tu nampak tu. Ha, tu tanda ikan sepat lah tu. Kalau merecik-merecik tu ikan puyuh. Kalau puyuh dia merecik tu nampak badan dia kuning lah. Kalau sepat ni ayak dia macam menggelegak gitu lah. Kalau dia menangkap.
sebab benar banyak ni. So, dengan sebab pakai umpan gumuk syok lah. Ada yang makan kan? Allah! Oh, besar tu. Tak lekat. Okey, kita main spot belah sini pula. Mak Jin tadi dia sentok besar. Tak lekat. Kita nak try kat lah. Kok ada besar. Wish, tu ada. Bismillahirrahmanirrahim. Wa marumai ta'izir rahmai ta'ala kina Allah harumah. Wih, balas lah weh. Ambil tu weh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey geng. Alhamdulillah. Oh, jatuh. Haa, nasi jatuh tak dekat. Rezeki tak ke mana geng. Alhamdulillah. Padu spot Mak Jin kata. Dia kata ada besar. Boleh tahan lah seh ni kan. Padu. Jom. Teruskan lagi. Umpan tak ada lagi. Eh, main ambil lah. Kecil kot. Pasal tu. Pasal tu dia nyut-nyut lagi. Okay. Main. Dah. Sikat. Allah tak dekat. Sikat tak lekat. Hancur umpan tu. Redik je tu lah. Senang hancur. Kalau cacing lambat sikit. Oh, okay, dia ambil. Mak Jim pun ambil kak. Oh, tak lekat. Biar aku tengok. Allah besar ni. Patut tak lekat. Tengok geng tu. Senang nak ni pun makan umpan kita. Besar. Okay, terlepas balik lah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Teruskan lagi geng. Spot paling cantik lah ni. Okay, dah ambil geng. Dah ambil. Ush. Ambil. Oh, alamak. Kecil lah. Kecil geng. Boleh ni buat empat tuk ni. Tak bok syok ni. Sak ni. Alhamdulillah kita ambil ya. Sak ni. Mantap. Mantap Mak Jim. Alhamdulillah Mak Jim dapat ikan seterusnya. Mak tu usak tu. Usak sangat. Sedang-sedang ah. Saya dah sedang. Nak buat umpan teuk tak sesuai. Nak makan pun tak okey sangat. Lepas balik lah. Tak ajin nak bersiang. Okay, petang ni kita santai-santai eh. Mengai. Masyok lah mengai puju sini kan. Santai-santai petang. Boleh? Tu tengok suasana petang tu. Benang dah kerak. Kalau nak wan ha, pergi ke situ ya. Cuma kau. Kalau bala. Bismillahirrahmanirrahim. Mama ramai tak isra mai tak nama. Wish, balah weh. Mau kejam pelik eh. Mau kejam pelik besar eh. Oi. Mak tu. Oi, nak orang tu. Dapat bhai. Okay, geng dapat puyuh sekali dengan pokok keladi bunting. Keladi bunting lah. Tu, puyuh boleh tahan lah saya dah. Tu, nampak. Alhamdulillah. Tak biasa entak lah ni. Okay geng, kita teruskan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wangin. Okay geng, dia dah ambil lah. Okay, dia ambil. Oi, tak usah pun. Angkat sikit. Oh, dah. Dah belum? Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay geng. Alhamdulillah. Saya kecil lah. Saat ni kita lepas balik lah. Kecil sangat. Nak buat umpan teuk besar. Nak makan kecil sangat. Kita lepas balik lah. Okay, kita tengok Mak Jim lah mengai. Dia pakai bok aku pula geng. Bok dia mata kecil sangat.
Jadi ikan payah nak dekat lah. Tu aku bagi dia pakai buang aku lah. Ui. Sebab aku dah lenguh tangan. Oh. Bagi lu. Angkat sikit. Aku rasa dia nyut tak? Ui besar oh. Oh balah. Okey geng. Mak Jim balah lah. Alhamdulillah. Anistah ni okey kak eh. Besar tadi. Nangkap besar. Ada lagi. Aduh. Hak ni kalau boh halah hantu lansiak eh. Bagus. Kenapa? Ada duit. Tiga. Duit. Dok mana ada bunyi ni? Okey geng, Mak Jin dah strike lagi ya. Gunakan buang buluh saja, buang tradisional. Mantap alhamdulillah. Okey, aktiviti memangai puyuh diteruskan. Tengok macam mana. Ada ong ke tak ada ong. Ui. Cepat shuffle ni. Haru. Balah haru. Okay geng. Dah ada yang ambil lah. Balah. Tak ada lagi. Umpan panjang lah. Cik. Ui. Dia apa you tu? Mocik tu. Mesti kita tambah kecik hawa. Kecik tu tarik kita. Ni kalau ikan. Okay, okay. Akunya dah makan lah. Ui. Bismillahirrahmanirrahim. Okay geng. Alhamdulillah aku pun strike lah. Menggunakan bok Mak Jim. Padu, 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 padu. Pisah kurang memuaskan lah. So ini kita lepas balik cantik lah. Nak besar tu tuan. Padu. Okey geng, aku punya dah ada usik. Oi. Oi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey geng, alhamdulillah dapat size ni ah, size umpan. Size umpan tep lah. Mantap. Alhamdulillah rezeki tak salah alamat. Geng, tadi aku baru letak ah, tengok dia makan ah. Okey geng. Strike lagi geng. Okey, buat Mak Jim pun kita strike ah. Macam tak biasa ah. Size sedang-sedang ah. Kecil ya. Tak kecil sangat, tak sedang. Tu, ini terlepas balik asas ni. Okey. Okey geng, petang ni kami mai sebab nak habis umpan ni ah. Kredit ni Mak Jim beli, tapi tak guna. Dia busuk lah, dia mati. Lepas tu berulat tu. Jadi kami nak habiskan umpan ni ah petang ni kan. Sayang pula kan kalau tak guna. Jadi kita mengah, Mak Jim kita dah makan. Karut. Try lagi, try lagi. Okey geng, Mak Jin dah tak memengai dia duduk casting tu. Aku pula lah sambung mengai. Bismillahirrahmanirrahim. Mama ramai tak izu ramai tak walaikin Allah. Biar pihampi, biar mainkan puyuh babon. Wih, makan lah geng. Tuk-tuk sama pun no. Kecil eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, wih lekat. Aduh, puyuh terlepas. Yang dapat hanyalah kangkung. Okey geng, kangkung pula ah, yang putih sudah. Okey, bye bye. Okey, kita try tang ni pula ah. Bismillahirrahmanirrahim. Lompat lompat lu. Oi, ada ada ada. Dah tindak balas. Oi, balas ah. Balas ah. Yang kecil eh balas laju ni. Oi. Asal lu. Dah belum? Oh, dah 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 dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah geng. Dapat lagi. Saiz sedang-sedang. Sedap digoreng begitu saja. Mantul. Jom teruskan. Okeylah geng, ni umpan yang last ah. Hak ni semua dah busuk ah, dah berulat ah. Geli ah. Hak ni kita akan buang ah bagi ikan-ikan ni makan. Naikkan. Makanan free. Sedekah kat hangpa. Party party. Feeding time. Nah, makan. Okey. Jom kita try umpan yang last. Ada ke tak ada hasil? Okey. Kita try umpan yang terakhir. Pasti rasa janggal. Wahai ikan. Hui, nyambak tu. Woo. Lambak geng. Bagi lu, rasa lu berat ke tak? Dah belum? Okey, dah ni.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, padu guys. Ikan yang last ah. Habis dah umpan, dah telan. Tak. Dah ada puyuh banyak ah. Alhamdulillah rezeki hari ni. Jom. Kita pun dah nak balik eh. Mak Jin kata nak casting sikit. Umpan tadi ada sikit lagi ah. Dia tak telan habis. Kita try lagi sekali ah. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu nak makan ke tak ah? Umpan sikit ni. Ah, rezeki tak ke mana. Lompat-lompat tu. Oh, ambil lagi weh, ambil lagi. Tinggal sikit lah. Ini ketih lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey geng, alhamdulillah. Ikan yang tak rare. Oh, mantap. Yang lah dia bagi dua ekor lah. Tak apa besar lah kecil. Haa, tu dia. Eh, ada tu lah. Alhamdulillah, rezeki. Ketuk. Jom, kita pun dah nak balik lah. Kita pergi jalan-jalan tengok lah. Kok-kok ada spot casting. Okey lah geng, alhamdulillah ni lah rezeki petang ni. Kita tadi main dalam pukul 5:30 ni tu. Kita duduk dalam sejam lah, dah ni dah 6:30. Oh ni lah. Jadi kita boleh tahan lah. Sedap ni, buat gulai ke, goreng ke, masak asam pedas kan, memang surah sobat. Alhamdulillah. Ui, Mak Jim sentok lagi, yang tak akhir. Mak Jim sentok lagi, umpan lah. Ni sedap ni, buat umpan tu. Okey lah geng, kami pun dah nak balik. Jom kita ronda-ronda dulu. Let's go. Pusing. Takkan nak ada kartun lah. Bang, ada orang bakar jerami ya. Bakar padi ya. Oh, padi terbakar. Bakar jerami. Tapi boleh. Gang. Kita cuma buat video of the day. Untuk castingan lah. Raya. Kalau tengok video tahan tok tu. Tak tok hilang lah kan. Hububuh tu. Kau bawa hutang ni. Tak ada ikan. Kita membuat. Kita mungkin sepot ni. Tom. Mbak. Hei. Sini nampak-nampak. Makak tu. Kan apa? Bewok lah kain. Kain duduk pokok. Tak tu. Pergi. Strike. Fish on. Mantap geng. Mantap. Ni dari tikus dari mana? ESP. ESP lah geng. Tu. Boleh tengok lah. Cakap dua lah. Ada. Padu lah. Mantap. Buat macam mana? Sudah, encang tak bawa. Jom lah, jom. Jom, tengok tu. Let's go. Okay, kan kita tengok Mak Jim pulak lah. Tengok, sembat kena aku pulak. Aku dah strike. Tapi Mak Jin tak rakam tadi waktu dia sambang lagi. Okey. Kita tengok Mak Jin pula. Ada teman ni. Ini kumpul air je kan. Okey, Mak Jin balik lagi. Terus. Tentu ada dia. Ui. Ui. Makanlah Encik Arwan. Pum. Apa ni? Dia nampak kan? Panu kayu. Ui. Kayu ke puyu. Arwan. Jangan ni ah. Jangan ni tadi. Mana hello bagus. Saya ni menggagal. Kaki saya teruk. Fail. F lah. Saya F. Mana ti tak bak spot tu dekat main luar tu. Tak
kabur kita. Ni ayat selalu cakap ni. Belakang, apa belakang mahimana? Bujuk. Okey. Jadi, dia bantu tadi kan? Makan tu. Tadi tak nak tadi. Cik ke? Tanya awal dulu aku tengah ni. So, first time aku main ni. Balik kan tak nak? Balik tak nak? Dua hari aku main. Tak boleh baik. Mula nak sambak sambak kayu. Kat kayu. Tengok tu apa ik kau jump cukup lu ah. Oh. Jangan timbul tu. Serius ah. Kuan ah. Mula. Wei depan ni. Serius kuan. Penuh yang tu aku. Mak Jin try apa kali tak dapat. Tu, telah kau. Lantak kau yang kita punya SP apa benda orang ni? SP tikus. Alhamdulillah, rezeki ah. Okay, kita pun nak balik ah sebab lah dekat ketujuh dah. Tu. Siapa? 646. 646, jom ah. Kita balik. Jom, kita tengok sasaran kita nak balik. Rezeki aku. Aduh, tak apa. Nanti nak beli rod baru. nak dating, nak lawang apa tu. Okey lah gang, alhamdulillah kami dah settle lah sesi petang ni. Mengelai puyu dengan mengelai ikan kawan lah. Anji tak kumpul lah. Mengelai ikan kawan aku dapat 2 ekor. Mak Jin masih lagi tak dapat. Esok lah. Dia masih lagi nak mencuba lah. Tak esok lah. Tak ada lang lagi lah. Rezeki dia tak sampai lagi. Nanti mungkin ada lah. Tu lah. Okey ni lah hasil kita. Ni dari tikus. Ikan kawan 2 ekor. Ikan kawan 2 ekor. Ikan puyu banyak agak lah. Alhamdulillah boleh buat lauk lah. Okay, mantap. Jom kami pun dah nak balik sebab hari pun dah nak dekat pukul 7. Okay, tu nampak lah. Dah gelap dah. Malam ni mungkin hujan lagi lah. Menunjukkan cerah lah. Oh, nampak lah nampak tu. Okay, nampak. Tuan? Kalau boleh nampak sekali. Nampak lah kat tanah untung. Haa, tu nampak. Nampak ni putih ni. Haa, tu putih tu kan. Okay, bekas tanah untung tu kot. Okay gang, jom balik. Okay lah gang, video kali ni sampai sini aja. Video santai-santai lah. Kami pi mengai puyu. Sebenarnya kami nak habiskan umpan tu lah. Umpan ridik tu kan. Sebab dah beli lama. Sampai dah berulat dah. Jadi petang ni kami nak habiskan umpan tu lah. Alhamdulillah ada juga yang strike kan, puyu kan. Lepas tu kami try case ni aku kan. Dapat 2 ekor. Alhamdulillah rezeki. Aku kumpau. Nanti kita test lagi lah. Mengelai kawan. Sebab kami pun baru duk belajar-belajar ni. Aku nak. Ni belajar Mak Jim sikit lah. Okay gang, kita jumpa lagi di video seterusnya. Sampai jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Okay, nanti kita berkongsi lagi aktiviti-aktiviti kami di kampung. Assalamualaikum. Bye-bye.